Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua. Okey saya Cikgu Tina dari Panitia Bimbingan dan Kaunseling Akademi Youtuber bersiaran dari channel Cikgu Farida. Baik sebelum kita mulakan kelas kita pada malam ini, elok kiranya kita mulakan majlis ilmu kita ini dengan bacaan umur kitab dan bagi yang bukan beragama Islam, kita berdoa dengan cara masing-masing. Al-Fatihah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Baik, Alhamdulillah bersiaran kita sekali lagi dalam kelas Tuition Online Academy Youtuber Yang juga merupakan kerjasama e-didik Malaysia dan Krab Guru Malaysia Dan pada kali ini kita dalam siri Panitia Bimbingan dan Kaunseling bersama Cikgu Farida Yang akan membuat perkongsian bertajuk Anda Juara ah. Anda Juara Cantik tu. Baik, sebelum kita teruskan kelas kita, ingin saya ingatkan kepada semua murid dan pendengar yang ingin menghantar komen untuk menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Dan sila fokus kepada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Farida. InsyaAllah, semoga kelas kita pada malam ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para pelajar dan penonton. Baik ambil peluang uh, untuk mengikuti setiap kelas online percuma bimbingan dan kaunseling yang akan bersiaran setiap minggu pada hari Jumaat jam 9.30 malam selama satu jam je. Okey. <tuh> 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 Baik. Untuk makluman semua juga, apa yang ditunggu-tunggu Syamil ni telah pun tiba. Akademi Youtuber telah melancarkan Apps Academy YouTuber. Ah, background saya ni. Ah, dan apa yang menarik ialah App Academy YouTuber ini menyajikan lebih 20,000 video pembelajaran yang boleh diakses melalui smartphone ah, ah, untuk kegunaan semua murid, ibu bapa dan semua guru di seluruh Malaysia. Dan koleksi video ini merangkumi peringkat prasekolah hinggalah ke peringkat matrikulasi secara kemas dan tersusun. Macam-macam ada dalam tu. Ada tuition live, tutorial, vlog, video-video, co-curriculum pun ada. Untuk video-video counselling, pengguna boleh klik kategori akademik. Lepas tu, klik counseling dan dalam tu adalah ratusan video-video pembelajaran yang berkaitan dengan bimbingan dan counseling yang telah dihasilkan oleh guru-guru panitia bimbingan dan counseling. Ada juga segmen motivasi, wow. Words of wisdom. Boleh klik di segmen khas, klik live dan klik motivasi. Dan bagi slot motivasi dan kaunseling, boleh akses di bahagian akademik. Baik, tanya kepada semua yang dah download, yang belum download apps ini, bolehlah ke Play Store, type Academy YouTuber, klik install dan boleh terus explore di situ. Dan jangan lupa berikan rating 5 bintang. Untuk Apps Academy Youtuber Okay Baik Selesnya, Sebelum kita mulakan Kita berkenalan dahulu Siapa kita cikgu yang berada pada malam ini Baik saya perkenalkan Presenter kita Cikgu Farida binti Muhammad Razali Dari SMK Bandar Damai Perdana Selangor Sehat Cikgu Farida? Sehat. Alhamdulillah. Dan kontrol host kita. Ha, ah, Cikgu Daniel Tan Hauci dari SJKC Yuk Choy Lahat Datu Sabah. Sehat Cikgu Daniel? Sehat Cikgu Tina. Hai Cikgu Farida. <laughs> Hai okay. para penonton. Ya. Yeah. Dan saya sendiri Cikgu Tina binti Naim dari SMKA Pago Mua JDT. Ah, ha, mahal tu eh JDT? Ah, ah. Okey. Baik, link uh, sijil ada eh Cikgu Farida? Link sijil kita bagi masa. Masa tu uh, okey. Jadi langsung diingatkan link sijil penyertaan akan diberi pada penghujung kelas malam ni ya dan sila ambil perhatian link tersebut akan tamat dalam tempoh 30 minit selepas live dan pastikan juga hanya email EDD. Uh, email um, moe boleh eh? email jawi boleh ya ah boleh heeh uh -uh. boleh digunakan dan oleh itu, sila ambil perhatian dan tunggu sehingga habis siaran. Baik, tanpa mengingatkan masa, marilah kita bersama-sama mengikuti perkongsian tajuk dah hebat. Mestilah kita <Tulis> dengar pun nanti anda juara. Saya tak nak kata anda juara. Saya nak kata saya juara. Okey. Baik. Tanpa melengahkan masa. Ini persilakan Cikgu Farida. Anda juara. Okay, terima silakan. kasih Cikgu Tina <laughs> Terima kasih kepada Cikgu Dania Cikgu Tina dan juga para pendengar sekalian So hari ni Cikgu uh, ucapkan uh, terima kasih kerana dapat meluangkan masa Untuk bersama-sama dengan perkongsian pada hari ni Cikgu ni taklah bijak sangat tapi Cikgu cuba nak berkongsi kepada semua yang mendengar ini sesuatu yang cikgu tahu supaya kita sama-sama dapat manfaatnya. Okey, so saya ucapkan selamat datang. dan ini adalah team counselling yang mana saya minta maaf ya ambil gambar lama rupanya baru tahu petang tadi ada gambar baru. Okey. Ha <inaudible> ini adalah counselling team Academy Youtuber yang membawa tema be yourself inspire the others. Okay, yang diketuai oleh Cikgu Anum Hawa daripada SK Taman Bukit Dahlia Johor. Okay. Ha, uh, ni Cikgu Anum Hawa dan ini adalah kawan-kawan kami lah. Ahli Panitia. Okay, baik. Ha, uh, yang baru bersama-sama dengan Cikgu. Uh, ini dah sedikit latar belakang di mana uh, mengajar di SMK Bandar Damai Perdana Cerah Sudulangat sebagai guru bimbingan dan kaunseling Uh, mendapat pendidikan ijazah sarjana muda, pendidikan bimbingan dan kaunseling di UPSI Kemudian meneruskan pengajian ijazah sarjana muda, pendidikan bimbingan dan Ijazah sarjana pendidikan bimbingan dan kaunseling di UKM Okay, sebab sedikit berkaitan dengan cikgu Okay, sebelum kita bermula uh, Saya sukalah kalau kita bagi sedikit refresh Bukan refresh, I mean uh, nak pastikan you punya Uh, Nerv-nerf tu bercantum Okay, kita Terus nak buat nampok. sedikit Quiz, okay Okay, tajuk kita Tajuk pula Quiz soalan pertama Haa Ni siapa kena jawab ni? Cikgu dia ni. Ha, cikgu, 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 konti lah. Kita nak tengok cikgu cikgu dia konti boleh jawab. <laughs> kena kena <Okay>. Google ni. <laughs> okay. Cikgu cikgu dia konti. Kalau anak-anak murid ah nanti kalau nak jawab nanti dropkan jawapan dekat live chat nanti eh semasa bersiaran. <laughs> okay. Dalam satu pertandingan lumba lari anda telah berjaya memotong pelari di tempat kedua. Ha, jadi sekarang anda berada di tempat yang keberapa ha, Dalam satu pertandingan lumba lari Anda telah berjaya memotong pelari di tempat kedua Jadi sekarang anda berada di tempat keberapa Kita tunggu anak murid kita tulis dulu <laughs> <Tidakkan>. <laughs> Okay Cik ada yang, yang jawab nombor satu Angguk-angguk tu Betul, betul. Bagi murid jawab dulu sebelum cuba. Okay. Bagi pelang dulu. Ada yang jawab nombor satu. Ada yang jawab Johan. Ada yang jawab tu juara. Hmm. Ada yang jawab Agak, apa tu? Agak-agaknya berapa. Okay, kita bagi eh. Kita bagi dalam 3-5 uh, saat <laughs> sebelum saya memberi jawapan. Ke Cikgu Tina, Cikgu Dania nak cuba? Itu tadi dah ada pilihan jawapan. Adakah oh, dah ada antaranya betul? Tak? Tiga atau berapa Cikgu Tina? Bukan pertama ke? Oh bukan pertama. Oh Cikgu Tina pilih pertama. Cikgu Daniel? Hmm, tempat kedua kot. Okay, mari kita lihat jawapannya Adakah anda bersetuju? Kena setuju <laughs> Kena setuju <laughs> Skema markah So, jawapannya adalah tempat oh. kedua yeah. Okay. Yeah. Uh -huh. Kan dia cakap macam ni dia, kan dia dah potong orang, orang yang kedua, kedua. <laughs> <laughs> Okay, kita pergi pada soalan seterusnya Ha. Tara, mari kita lihat. Ha. Apakah benda yang kita cuba, eh, yang kita boleh nampak, tapi bila kita cuba pegang tak dapat dapat, walaupun tak lari, walaupun dia tak lari, benda tu tak lari. Ha. Benda yang uh, kita nampak, tapi bila kita cuba pegang tak dapat dapat, walaupun benda tu tak lari, agak-agaknya apa? Kita uh, saya bagi tips lah uh, dia ni adalah keperluan utama manusia uh, gitu kita <laughs> boleh nampak nampak cahaya kah lagi, lagi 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 <laughs> udara udara tak boleh nampak tapi boleh rasa cahaya boleh nampak tak boleh dipegang apa keperluan manusia? Hari-hari kita guna. Hari-hari kita guna. Apa? Eh, apa tu, Handphone? Line? Eh, internet? Ah, apa dia? Apa dia? Apa <laughs> dia? internet? Apa dia? Apa internet tadi? Handphone. Yeah. Lain. bukan, bukan okay. Lagi-lagi, lagi. Dia dia keperluan fisiologi, keperluan utama kita. Kita memang memerlukan. Dah sebut eh tadi. Ada, tapi tak perasan tu. <laughs> saya macam dengar. <laughs> saya salah dengar, saya tak tahu. Kau <laughs> salah dengar. <laughs> uh, air kan? Ya. Ah, uh, awak air boleh pegang. Ah, hmm. Air, betul. Betul ke jawapan ni? Mari kita lihat. Ya, air. Pandainya hmm. Cikgu Daniel dengan Cikgu Tina ni. Kita boleh pegang, kita boleh nampak tapi kita tak boleh pegang walaupun dia tak lari. Eh, boleh pegang juga. Ah? Boleh <laughs> pegang. Bila dia dah jadi air batu, boleh pegang. <laughs> Boleh minum lagi eh? Boleh minum lagi. <laughs> boleh, boleh makan lagi. Ajaan. Baik soalan seterusnya. Okay. Ha. Lampu trafik ni mula-mula kuning lepas tu merah. Lepas merah hijau. Lepas hijau kita kena buat apa? jalan. Ya betul. <laughs> ya betul. Nah, ya. Kena jalan lah. Nanti kalau tak jalan apa jadi? Apa orang belakang akan buat? Haan. Haan. Ya betul. kita. Okey. Itu sedikit aktiviti yang kita buat untuk permulaan. Okey. Baiklah. Saya fokus kepada tajuk kita adalah anda juara ha semestinya anda semua adalah juara okey okey apa yang kita nak lihat di sini adalah perkara pertama isi kandungannya kita nak lihat kita nak kenal dulu siapa juara yang kedua apa penghalang juara ketiga emosi juara dan yang keempat minda juara dan yang akhir sekali adalah kesimpulan Ha, siapakah dia juara? Juara ini adalah individu yang terbaik dalam kalangan yang terbaik. Ha, individu yang sentiasa ingin mendapat tempat pertama dalam setiap bidang yang diceburi. Okey, bagi mendapatkan tempat yang pertama, individu ni dia tidak seharusnya bersaing dengan orang lain, tetapi dia bersaing dengan diri sendiri. Ha, keren. Dia bersaing dengan diri sendiri supaya diri dia menjadi yang terbaik. Ha, juara ni sentiasa mendapatkan apa yang dia sentiasa berusaha nak dapatkan apa yang dia nak sebab dia nak pastikan hidup dia akan bahagia. So dengan cara macam mana? Dia akan fokus kepada kekuatan, kelebihan diri dan juga pencapaian diri supaya dia dapat mengubah kehidupan menjadi lebih baik. Ah, ha, jadi itulah dia juara ya. So, semakin kuat cabaran yang dihadapi maka semakin mantap dan kuat dalaman seseorang. Ini bermaksud juara dia tidak lahir daripada zon yang selesa, zon yang senang. Maksudnya dia terpaksa menghadapi pelbagai cat rintangan, pelbagai cabaran, okey. So lagi kuat cabaran, lagi kuat dugaan yang dia hadapi dan dia boleh lalui semakin kental hidup dia. So, para pendengar, anak-anak sekalian jangan bermimpi untuk menjadi juara kalau sekiranya kita hendak berada di zon selesa sahaja. Ha, oleh itu untuk jadi juara kita perlu didik diri kita untuk rasa sukar, untuk rasa sakit berhadapan dengan cabaran kerana di situlah lahirnya seorang juara yang hebat. Ha, itulah dia juara. Okey, Cikgu Tina ada nak respon apa-apa? Macam ada nak silakan. Tak buka mic tu. Okey, juara sentiasa bersaing dengan diri sendiri betul lah, setuju sangat. Fokus kepada Setujuan. kekuatan diri, setuju sangat. Dan yang penting tahu kelemahan diri untuk digilap, dibaiki. Jangan rasa rendah diri. Okey, setujulah cik Farida. Terima kasih. Okey, kita dah kenal siapa itu juara. Okay, kita lihat pula apa sebenarnya penghalang juara? Apa yang menyebabkan kita takut nak eh takut dah bagi jawapan lah pula. <laughs> apa sebenarnya yang menghalang kita menjadi juara? Okey, yang menghalang kita menjadi juara adalah perasaan takut. Ha, kan? Betul tak Cikgu Daniel? Cikgu Farida dah bagi jawapan dulu. Oh Tuh dah bawah betul tu. Cerita dia <laughs> punya respon pula. Okey. Buktinya saya ada <laughs> dengar. <laughs> ya, yeah, betul tak kan? Betul kan? Kalau yang menghalang kita nak jadi berani ni semua adalah perasaan takut kan? betul kita takut gagal okey kita takut kena reject kita takut kena marah kita takut keluar daripada zone selesa so perasaan takut-takut inilah yang membuatkan potensi diri tak dapat dikeluarkan ha rasaan takut inilah adalah rintangan yang menyebabkan kita membataskan diri nak cuba perkara baru. Kita tak berani nak cuba perkara baru. Tak ada rasa keinginan nak tahu satu perkara tu. Okey, duduk je dalam keadaan yang zon yang selesa. Ha, kesannya apa yang berlaku? Keyakinan kita semakin menurun. Kita tengok orang lain dah pergi jauh. Okey, orang lain dah dah uh, berjaya dan melangkah jauh. Kita masih lagi berada dalam keadaan tu sebab kita takut. Okay, so itulah perasaan takut inilah yang sebenarnya yang menghalang kita untuk menjadi juara. So kat sini cikgu nak kita nak kupas. Okay, kita nak kupas bagaimana cara kita nak membentuk diri kita supaya kita dapat menjadi juara. Ingat ya anak-anak, juara ni bukan bersaing dengan orang lain tapi bersaing dengan diri sendiri yang fokus kepada kekuatan dan kelebihan diri. Okay. Ha. Alright. Takut. Kalau nak tanya tu takut orang pandang. Bila kita tanya tu orang pandang, eh bodohnya dia. Takut. Soalan nak menjawab tu kan orang gelak kan takut nanti kalau kalau tanya kan orang pandang asyik dia je tanya ha takut aja sepanjang hidup kan kalau anak-anak ni betul kadang-kadang memang ada perasaan macam tu kan tapi kita kena lawan betul tak cikgu Tina betul <tuh> Sebab kan kalau kalau uh, takut uh, dipandang bodoh sebab bertanya kan uh -huh. uh, kalau kita bertanya kita uh, tak pandai kita bodoh sekejap. Kalau kita tak tanya, kita bodoh Selagi kita tak tanya, kita tak tahu jawapan Kita rasa tahu, kita bodoh lama oh. So kalau tak faham, terus tanya Jangan oh, ah. takut Ay, Ingat tu, tak faham terus tanya, jangan tangguh-tangguh Terus tanya ya. Yeah. Ya yeah. Satu tip yang sangat-sangat saya rasa fikir Yang semua orang kena buat, okey Alright, so kita nak pergi kepada, uh, imbas kembalilah story time. Okay. Uh, saya nak tanya kepada para pendengar, okay. semasa, terutama anak-anak kita lah yang masih lagi bersekolah, semasa awak kecil, ataupun katakanlah awak ada adik, okay. uh, kalau yang tak ada adik mungkin ada sepupu ke sedara yang kecil, adakah lahir-lahir je baby tu boleh terus jalan dan berlari? Lahir-lahir je boleh terus berjalan dan berlari Haa, kakak Rasa-rasanya boleh ke? Haa, tak boleh eh, tak boleh <laughs> Kalau macam tu, it's abnormal okay So, secara normalnya, baby ni dia tak boleh lahir-lahir terus berjalan dan berlari Dia akan melalui beberapa langkah Okey, perkembangannya. So, Sesuatu perkembangan fizikal, suatu kecil, perkembangan fizikal akan bermula dengan awak akan, baby akan belajar mengiring. Macam kita semua, saya, Cikgu Tina, Cikgu Daniel dan juga para pendengar kita pasal kecil tu akan belajar mengiring dulu. Bila kita mengiring, kita akan mula belajar menyarap. Dalam proses menyarap tu ada pelbagai halangan dan kegagalan. Tetapi kita tidak sedikit pun rasa putus asa. Kita tetap teruskan usaha sampai kita berjaya. Ha, selepas tu kita bergerak ke step seterusnya. Bergerak ke step seterusnya iaitu kita mula belajar merangkak. Ha, kita berusaha. Walaupun sakit, walaupun luka, walaupun lutut kita tercedera, jatuh tapi akhirnya kita boleh berjaya merangkak dengan laju. Ha, bukan kita stop merangkak je. Lepas tu kita pergi pada step yang seterusnya adalah dah merangkak kita buat apa pula? Kalau baby. Ha, baby lepas merangkak dia akan ha, bolehlah belajar berdiri. Ha, kita tengok dia pegang dinding. Kadang-kadang jatuh. Ha, betul tak cikgu Tina? Kalau anak-anak kan yang kecil-kecil tu hmm. Jatuh ha. Lepas tu jatuh ke belakang Kepala terentak Jatuh kat sini ha. Awak kita semua melalui situasi tersebut Tapi adakah kita rasa Oh dah lah tak nak lah stop lah Tak nak lah tak nak dah Tak nak dah buat macam ni ha. Tak ada kita teruskan usaha kita bergerak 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 okey belajar pegang dinding belajar berdiri pegang dinding pegang kerusi okey uh, lepas tu kita mulalah nak bertatih menapak okey seimbangkan dua kaki dua kaki kita yang kecil tu kita seimbangkan okey pegang pegang uh, meja pegang kerusi pegang apa je yang ada pegang tangan mak dengan ayah kita uh, akhirnya kita boleh berjalan Okey, nak bagi tahu ya, eh, anak-anak ketika kita melalui kemahiran-kemahiran tersebut, okey. Ketika kita melalui kemahiran-kemahiran tersebut, kita terjatuh, tersadung, terluka, ha, sakit, ber, ada yang berdarah. Tapi adakah rasa putus asa? Adakah rasa tak nak buat dah lah? Ha, nah, cukuplah setakat ni, tak nak lah lah. Tak ada, kita tetap juga teruskan usaha tersebut kita belajar dari kesakitan mula membuat perubahan-perubahan kecil agar kita tak terjatuh kita mula belajar imbangkan diri okey supaya kita tak melakukan kesalahan yang sama ha jadi daripada beberapa langkah anda bertatih sekarang anda dah berjaya berjalan dan sekarang dah boleh berlari dengan pantas dan sekarang anda sangat-sangatlah hebat dan menjadi juara ha okey So apa yang saya nak bagi tahu dekat sini setiap cabaran, kesakitan, halangan yang kita lalui itu semua adalah pengalaman dan maklumat yang boleh membawa kejayaan pada diri kita. Okey, pada diri anda. Okey, pengalaman daripada kegagalan membantu membaiki kelemahan diri dan boleh boleh membantu anda berusaha untuk mencapai kejayaan. Jadi anak-anak semua yakinlah anda dapat melakukan apa sahaja yang telah anda rancang walau sesukar mana sekalipun. Okey? Ha. Uh, Okey, uh, saya uh, tiba-tiba terlintas dalam fikiran saya, uh, teringat satu petikan ayat Iron Lady of Pakistan. Nama dia Muniba Mazari. So saya memang uh, macam tengiang-ngiang bila buat benda ni macam saya teringat-ingat yang dia cakap. Okay, uh, Muniba Mazari ni asalnya adalah seorang yang sempurna. Sangat cantik, tinggi dan Profesionis lah orang kata boleh jadi model tapi once dia menghadapi accident and then bila dia menghadapi accident doktor kata dia tak boleh uh, nak berjalan dah tak dah tak boleh bangun dah tak boleh berjalan okey dan dia ni suka melukis okey asal dia, dia suka melukis doktor kata dia dah tak boleh melukis dah tangan dia tak boleh bergerak Okay, bayangkanlah waktu tu bila kita terima berita tu of course kita akan rasa sedih, kita akan rasa upset. Tapi uh, a normal. Okay, Sedih, kecewa di peringkat permulaan itu adalah normal. Tetapi jangan bawa kesedihan itu terlalu lama. Jangan terlalu sedih dengan kekecewaan yang kita alami itu terlalu lama. Okey, kita kena move on. Sebab setiap orang, okey, kita kena setiap orang tak ada masa nak bantu kita setiap hari. Jadi kita kena bantu diri kita sendiri. Okey, uh, ayat dia macam ni. Failure is an option. Failure should be an option. Okay, giving up is not an option. When you fail, you wake up. When you fail, you wake up. When you fail, you wake up. That's keep you going. Maksudnya, bila kita gagal, okay, kita akan berusaha untuk membaiki kelemahan kita. Kita akan bangun. Okay, kita cari kesilapan dan kita cuba perbaiki ha, itulah dia kekuatan dan kelebihan yang ada pada diri kita. Ha, jadi anda yakin tak anda juara? Saya yakin anda semua ini adalah juara. Ha, okay. Alright. Kita pergi pada slide yang seterusnya. Kita nak pergi pada point. Okay. Bagaimana cara untuk membentuk juara, menjadikan diri juara? Kita pergi kepada point emosi. Okay emosi yang perlu ada pada juara ini ada dua. Pertama positif dan yang kedua adalah semangat. Okey, kita tengok dahulu emosi positif. Okey. Bagaimana cara untuk membentuk emosi yang positif? Okey. Caranya adalah bermula dengan tindakan yang aktif. Ha, kita kena bertindak dengan aktif. Sebab apa bila tindakan kita lemah maka emosi negatif akan terhasil. Betul tak cikgu Denya? Oh. Ah ha, betul cikgu. Ah ha, betul lah. Ha, maksudnya kita bertindak aktif emosi kita pun positif. Eh okay, cikgu Tina ada nak bagi respon? <laughs> Uh, yang penting Fikir positif hmm. Tapi pada masa, masa yang sama ya. Ada juga yang negatif Tapi tetap kena Fikir uh, Nak bergerak Nak jadi juara Ambil yang positif je uh, Betul tu Cik Farida. Okay Terima kasih Cikgu Tina Okay so Kita nak bentuk emosi positif Kita kena Buat tindakan yang lebih aktif Okay, saya nak awak sebut ni eh. Motion change emotion. Motion change emotion. Motion change emotion. emotion. Motion change emotion. Ha, sebut tiga kali. Okay, tiga, sebut tiga kali. Apa maksudnya? Pergerakan mengubah emosi. Pergerakan mengubah emosi. Pergerakan mengubah emosi. Ha, faham tak maksudnya? Tindakan boleh mengubah emosi tindakan yang aktif akan membentuk emosi yang positif. Ha okey. Alright. Kita lihat ya, eh. apakah senarai cara mudah untuk perubahan pergerakan yang boleh mengubah emosi. Ha pertama. Bibir sentiasa senyum. Okey, senyum. Senyum kat diri sendiri. Ha, kalau tak ada orang nak senyum kat kita, tak apa. Senyumlah kat diri sendiri. Tengok cermin, senyum. Ha, okay. ha, leher, pastikan kita berada dalam keadaan yang relax. Tangan, tangan. Okay, pastikan tangan kita bergerak aktif untuk melakukan kerja. kerja-kerja okay, yang berfaedah. Tolong mak sapu sampah, tolong lipat kain, ha, buat homework. Ha, perut. Okey, bila kita berada dalam keadaan tertekan, cuba amalkan pernafasan dari perut, uh, belly breathing. Okey, nah, kalau nak tahu macam mana nak buat belly breathing ni, uh, type saja kat YouTube belly breathing. Banyak cara, banyaklah yang awak boleh dapat kat situ. Okey, kalau di Jepun, Uh, dia mengamalkan eat less than our hunger demand. Maksudnya makan mengikut keperluan berhenti sebelum kenyang. Okay. Uh, dan kaki berdiri dalam keadaan yakin. Uh, jadi nak mengubah tingkat aku ni tak perlu pun duit, tak perlu pun dana yang banyak. Diri kita sendiri yang ada pada diri kita ni. Bibir, leher, tangan, perut, kaki. Okay? Alright. Boleh? Ha, positive self-talk. Ha, selain daripada tu, untuk mengubah tingkah laku, kita memberi self-talk positif kepada diri sendiri. Saya hebat. Okey, saya yakin boleh. Saya sentiasa berjaya. Okey, sebut banyak kali, tengok kat depan cermin, okey, tengok kat depan cermin, sebut banyak kali sehingga awak rasa awak ni oh benar-benar hebat. Okey. Ah, ha, duduk dalam bilik, tutup pintu kalau malu adik-adik tengok, abang tengok, kakak tengok. Okey, tutup pintu, tengok kat depan sini. Saya yakin saya boleh. Saya sentiasa berjaya. Saya hebat. Cakap banyak kali sampai ah, rasa betul-betul, rasa benda tu masuk dalam diri awak. Haa, gitu. Okey. Ha, cikgu nak cerita sikit yang ni. Uh, pernah tak tengok Bukan pernah tengok lah Saya rasa benda ni popular Kampung People Siri Pertama uh, Di mana uh, Kampung People Siri Pertama Di mana Laila uh, Bila dia tahu Jack nak Nak uh, tunang dengan Hanis So pada peringkat awal tu Dia marah, kecewa Menangis, mengamuk An Sampai 2-3 minggu lah Perasaan perasaan-perasaan negatif tu datang. Okey. Uh, dengan tindakan dia uh, sangat agresif. Okey. Uh, kemudian bila once ayah dia dah figure out apa yang membuatkan Laila tu mengamuk, ayah dia pun datanglah pujuk. Okey. Ayah dia bagi kata-kata semangat. Perasan tak besok pagi, okey, dia tidur malam tu besok pagi dia bangun saja daripada tidur dia dah siap mandi semua dia tengok kat cermin muka. Laila you looking great. Laila you looking awesome. Laila you so beautiful. Perasan tak tu? Ha itulah the self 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 talk positif yang dia berikan. Ha, akhirnya dia yakin pada diri dia sendiri dan dia sangat-sangat bersemangat pada pagi tersebut. Ha jadi anak-anak Self talk positif ni memang kita kena beri kepada diri kita. Ha, jangan jangan malu sebab ini adalah kata-kata positif boleh memberi doa kepada kita juga. Okay, right? Boleh saya teruskan? Silakan teruskan. Okay, right. <laughs> ha, kita Cuma kan tadi Fari. cikgu Farida hmm. uh, yang sebelum tadi uh, nak apa bergerak? positif. Rasa-rasanya kan sekarang bila masa pandemik endemic ini yang paling aktif adalah jari-jari je -jari Cikgu Farida. Hmm betul. Oh. <laughs> Jadi jari -jari bila jari tu apa tu? <laughs> dekat handphone. Dah. Dekat handphone. Jadi kan pergerakan masa sekarang uh, tidak uh, seimbang pergerakan tubuh badan tu tidak seimbang. Hanya pergerakan adalah uh, biji mata dengan jari saja. Jadi walaupun apa pun berlaku, boleh bersenam di dalam rumah, kan? Ya. Yeah. Ha, uh, uh, betul. Ha, yeah. uh, betul Cik Tina uh, <torar> boleh bersenam dalam rumah. Ha, uh, uh, yeah. ha. Kalau tidak boleh nanti pergerakan kan? semantik lambat je. Ha, lemah je. Ha. Mm -hmm. <t Review> <tlarda> <laughs> Okey, kita pergi kepada emosi yang seterusnya. Yang kedua adalah semangat. Okey. Semangat ni teknik mengembalikan semangat ni senang je anak-anak. Kita kena senaraikan tiga kejayaan yang kita miliki setiap hari. Kejayaan tu tak perlu pun kejayaan yang besar. Tak perlu kita tunggu kejayaan yang besar baru kita nak senaraikan, baru kita narai kan memadai dengan kejayaan yang kecil ha, kerana kejayaan yang besar bermula dengan kejayaan yang kecil. Bila awak dapat kejayaan yang kecil, tambah-tambah-tambah kejayaan yang kecil, lama-lama kejayaan awak akan besar. Ha. So, saya yakin setiap orang mem, Setiap orang dan setiap hari memiliki kejayaan. Okey. Ha, cuma kadang-kadang lupa sebab terlalu fokus kepada perkara-perkara negatif sehingga menjadikan diri kita lemah. Dah tak ingat dan kejayaan. Kita fokus yang negatif je. Sebenarnya setiap hari kita dapat kejayaan. Okey kejayaan ni sebenarnya cara dia nak senaraikan mudah saja. Okey. So awak ambil buku ataupun update lah dekat uh, uh, apa uh, media sosial awak. Okey apa yang awak dah buat? Apa kejayaan yang awak boleh terima? Okay, post dekat media sosial Okay, uh, contohnya kejayaan yang paling mudah uh, Dapat kemas bilik tidur sendiri Dapat lipat kain uh, Dapat siapkan homework uh, Dapat cuci pinggan uh, Itu pun dah memadai Itu adalah kejayaan okay? Yang selama ni kita macam agak sukar untuk buat Tapi hari tu kita boleh buat itu adalah kejayaan Walaupun kecil pada pandangan orang lain Tapi pada pandangan awak besar Okay, biarlah orang kata Kecil pun, tapi awak rasa benda tu Oh sangat berharga, aku berjaya Buat benda ni, sebab apa Bila kita kerap uh, uh, Apa, meraihkan kejayaan Walaupun kejayaan itu kecil Kita akan bermotivasi Untuk mendapatkan Kejayaan-kejayaan yang lebih Besar, okay Right? Ha. Baiklah, tadi kita dah pergi kepada emosi juara iaitu positif dan juga semangat. Okey, sekarang kita nak lihat pula minda juara. Poin yang keempat, minda juara. Okey, dalam poin keempat ini dia ada optimumkan potensi minda, strategik betul, aktif berfikir dan kena rasa susah. Okey kita tengok satu persatu macam mana kita nak membentuk minda kita supaya menjadi juara. Okey. First optimumkan potensi minda. Okey. Minda ni adalah anugerah yang paling luar biasa hebat. Memang sangat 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 luar biasa hebat. Okey. Otak dari segi psikologi dia dia ada dua bahagian iaitu otak kanan dan juga otak Kanan dan juga otak Tak dengar cikgu Daniel tu hmm. tu ha, Otak kiri, kiri. Tengah ha, <tuk> Otak tengah pula adalah peng uh, Adalah Perhasil pengaktifan Otak kanan dan juga Otak kiri Okey, Agak-agaknya lah apa Fungsi otak kiri ha, Cikgu Daniel agak-agaknya apa Fungsi otak kiri Google, mengira. Google. Ya betul mengira. Pengira. Ah Cikgu Tina. Uh, semua yang berkaitan dengan pengiraan. Ah betul. Terima kasih bagi tepukan untuk Cikgu Diana, dan Cikgu Hai. Tina. Hai. Okay. <laughs> Otak kiri dia mengawal pergerakan kanan. Okey. Ah, kemudian fungsinya yang seterusnya adalah membina pemikiran sistematik, mengira, matematik, analitikal, sains. Ha, itu adalah pengguna adalah otak kiri, peranan otak kiri. Otak kanan pula mengawal pergerakan kiri. Ha, dia punya fungsi lain adalah membina pemikiran abstrak, seni, imajinasi, muzik, emosi. Ha, itu adalah otak kanan otak ni dia dapat mengeluarkan satu potensi yang hebat. Sangat hebat. Jadi dia perlu dipelihara dan dijaga dengan baik. Okay. So perkara yang perlu kita beri fokus. Okay. Perkara yang perlu kita beri fokus dalam penjagaan otak adalah apa? Okay. Ha. Adalah pemakanan. Makanan. Okay pemakanan. Kita kena jaga minda kita dengan menjaga makan pemakanan kita. Okey, cara pemakanan adalah dengan cara makan sedikit tetapi berkualiti dan seimbang. Pastikan cukup karbohidrat, protein, serat, okey. Yang kedua, berhenti sebelum kenyang. Makan ikut keperluan bukan ikut kehendak. Okey. Yang ketiga, pastikan makan makanan yang boleh memberi kecerdasan kepada minda seperti kekacang, madu, kismis. Dan yang keempat, elakkan daripada makanan yang boleh merosakkan kesihatan. So kalau awak ikut empat perkara ni dari aspek pemakanan tadi, insya-Allah minda awak akan terpelihara. Okey. Right. Poin yang kedua pula, tadi optimumkan potensi minda dengan jaga pemakanan. Okey, yang kedua, kena ada strategi yang betul. Okey, nak jadi juara, kena ada strategi yang betul. Okey, pastikan kita tidur enam, eh, sorry, tujuh hingga lapan jam sehari. Okey, ha, kena rehat tujuh hingga lapan jam sehari. Tidur awal, akan membuatkan awak boleh bangun awal. Tapi Kalau awak tidur 2 pagi, 3 pagi, tak mungkin awak boleh bangun pukul 6 pagi. Okay, So jadi pastikan awak tidur awal, pukul 10 dan sepatutnya awak kena bangun pukul berapa? Katakanlah awak tidur pukul 10 dan kita nak tidur 7 jam. 11, 12, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, aa, ataupun 6. Pukul 6 dah boleh bangun. Ha, pastikan awak tidur tujuh hingga lapan jam tidur awal dan bangun awal. Okey, dah, dah, dah bangun dari tidur, mandi. Pastikan mandi, mandi eh. Jangan tak mandi. Mandi waktu pagi tu, kemudian semayang, solat semua. Ha, dan make sure ambil breakfast. Okay. Ambil sarapan. Sekurang-kurangnya sekeping roti pun tak apa. Okay. Kemudian semasa belajar, pastikan belajar di meja belajar. Bukan belajar di depan televisyen. Okey. Bukan belajar sambil main game online. Okey. Bukan belajar di atas katil. Sebab apa bila awak belajar dalam keadaan yang tidak terus. Okey. Belajar depan TV. Belajar sambil main game online. Fokus itu akan hilang. Okey, fokus itu akan terjadi dua. Bila terbahagi pada dua, salah satu akan mendapat fokus yang lebih dan salah satu akan tidak mendapat fokus tak dapat fokus langsung satu tu. Ha, selalunya yang tak dapat fokus tu adalah belajar lah. Sebab bila main game online itu satu benda yang seronok. Ha, jadi bila kita seronok, kita nak main je. Ha, jadi bila masa belajar, betul-betul belajar. Kalau nak satu jam belajar, betul-betul duduk di meja belajar dan belajar dalam tempoh masa satu jam tersebut. Okay? Right. Ha, itu adalah strategi yang betul. Okay, kita pergi pula kepada poin yang seterusnya. Uh, Poin yang ketiga, aktif berfikir. Untuk menjadi juara, kena aktif berfikir. Okey, untuk aktif berfikir ni ada tiga perkara yang perlu dilakukan. Yang pertama, perlu bersifat kreatif. Okey, uh, belajar untuk mencari jalan penyelesaian setiap halangan ataupun cabaran yang dilalui. Okey. Uh, Cara untuk cari jalan penyelesaian ni adalah aa, boleh tanya kepada orang yang berpengalaman. Ingat tak macam cikgu Tina cakap di awal-awal tadi. Dia kata aa, kita tak faham kena cepat-cepat tanya. Ha, di situlah nanti kita akan dapat jawapan. Kalau kita tangguh-tangguh, akhirnya kita terlupa. Jadi kita akan jadi apa? Ha, jadi kita tak dapat jawapan. Kita tak dapat cari jalan penyelesaian kita. Ha, dah rugi dekat situ. Jadi tanya orang yang berpengalaman. Ha, dan nak bersifat kreatif ni perlu rajin membaca buku-buku berilmu. Bila awak baca banyak buku sebenarnya secara tak langsung akan membuatkan awak rasa up sikit lah keyakinan diri tu akan meningkat. Okey, awak confident nak bercakap dengan orang sebab awak ada ilmu. Okey. Yang kedua pula aktif berfikir, fokus kepada tujuan hidup. Fokus kepada matlamat yang hendak ditarget. Okey, dan bergerak ke arah matlamat tersebut. Okey, yang ketiga, memiliki impian. Kita kena paksa diri kita untuk memiliki impian kerana impian adalah peringkat awal untuk sebuah pencapaian. So bila awak dah ada impian, okey, awak akan berusaha dan nekat untuk mencapainya. Okey, ha itu adalah aktif berfikir. Dan kita pergi pula kepada poin yang keempat. Ha kreatif, fokus tujuan hidup dan memiliki impian. Okey. Poin yang keempat uh, untuk minda juara adalah kena rasa susah. Why? Kenapa kena rasa susah? Agak-agak ha, ya Cikgu Tina. Why untuk jadi juara ni kena rasa susah Cikgu Tina? Sebab uh, kita kena menghadap banyak perkara baru. Banyak ujian, banyak halangan. Untuk menghadap itu semua sekali memanglah buat pertama kalinya rasa susah. Hmm ingat lagi masa kita kecil-kecil tadi yang Cikgu Faridah cerita kan bila nak nak uh, berpindah dapat satu kemahiran lepas tu pindah kepada satu kemahiran pasti akan sakit dulu, jatuh dulu, luka dulu. Ah jadi yang ini memanglah kena rasa susah tahan susah sabar tabah. Uh... Ha. Betul. Kan cikgu Tina bila kita rasa susah, kita belajar diri, latih diri kita untuk rasa susah, maka kita akan jadi kuat. Kan? Yeah, kita akan jadi kuat, kita akan jadi seorang yang bersabar. Ha, so jadi awak kena buat macam tu, kena rasa susah. Bila awak rasa susah, awak akan jadi kuat dan awak akan jadi seorang yang bersabar. Okey, so juara ni dia sentiasa melakukan sesuatu yang berbeza daripada orang lain. Orang biasa, okey? Ha, orang buat ni, dia buat benda lain. Okey? Ha, jika orang biasa boleh jawab soalan mat 10 soalan matematik sehari, tetapi juara <laughs> Ha, hebat tak hebat dia? Dia boleh menjawab 50 soalan matematik dalam sehari. Ha, maksudnya dia nak lebih daripada orang lain. Bukan untuk bersaing dengan orang lain tapi untuk diri dia sendiri. Ha, bukan itulah dia kehebatan untuk menjadi juara. Okay, alright. So kesimpulan. Ha, dah kita sampai kesimpulan dah ni. Okay. Ha. Uh, sebelum nak pergi kesimpulan nak nak, nak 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 simpulkan sikit kat sini. Tadi kan ada uh, bila kita cakap kena orang biasa buat soalan matematik 10 soalan matematik sehari tapi juara dia buat 50 soalan matematik sehari. Okey. mesti orang cakap banyaknya ada masa ke? cukup masa ke eh cikgu saya tak ada masalah nak buat banyak-banyak macam tu ha, akan timbul soalan-soalan macam tu ha jadi apa perlu kita buat ha korbankan perkara-perkara yang tidak berfaedah yang kita lakukan setiap hari kurangkan masa kita dengan perkara-perkara yang tidak berfaedah hanya awak sahaja yang tahu apa perkara yang tidak berfaedah yang awak lakukan setiap hari ha awak je yang tahu. So bila awak dah tahu benda awak tahu, awak kena kurangkan lah. Kalau selama ni awak banyak membazir masa dengan perkara-perkara tersebut, 10 jam duduk buat benda tu sahaja tanpa tanpa memikirkan diri sendiri, uh, maka dah kena kurangkan. Okay? Alright. Baik depa pergi pada kesimpulan. So kesimpulannya semua orang boleh menjadi juara dengan syarat kena berusaha bersungguh-sungguh. Okey. Sebab apa? Saya nak bagi tahu kemenangan ini memerlukan ketekunan. Okey, kemenangan memerlukan ketekunan. Bila awak maksudnya Ketekunan ini akan membantu anda bersedia untuk berusaha melakukan yang terbaik. Ingat ya anak-anak, kegagalan hanyalah maklum balas kepada usaha yang dilakukan. Okay. Kekalahan adalah kemenangan yang tertunda. Yakin pada diri bahawa anda boleh melakukan yang terbaik dari masa ke semasa. Walaupun banyak rintangan, jika awak berjaya dapat buat yang terbaik, pasti mendapat kemenangan. Kemenangan memerlukan kesabaran. Kemenangan kita tak boleh perolehi sekelip mata. Nak menjadi juara memang tak boleh dalam sekelip mata. Tutup je terus, buka terus. Oh dah jadi juara dah tak? Mustahil. Okay. So kemenangan dan menjadi juara memerlukan usaha yang berterusan berhadapan dengan rintangan dan akhirnya saya yakin anda pasti mendapatkan hasil yang terbaik oleh itu anda semua untuk menjadi juara perlu bersabar dalam usaha untuk mendapat kemenangan pada diri sendiri okey itu sekian saja daripada perkongsian saya Aa, saya harap perkongsian ini akan memberi um, memberi manfaat kepada anda dan saya yakin yang di hadapan saya, yang bersama-sama dengan saya dan anda semua ini adalah juara. Okay? Alright, itu sahaja daripada saya. Back to you, Cikgu Tina. Okay, terima kasih Cikgu Farida. Tata perkongsian yang sangat bersahaja, menarik dan amat bermanfaat. Moga-moga uh, kepada yang melihat uh, video ini ambil sesuatu. Memang ada yang terbaik untuk kita menggilap potensi diri untuk menjadi juara. Baik tanya diucapkan pada semua yang setia bersama pada uh, kelas malam ini dari awal hingga ke saat ini. Baik, link sijil boleh didapatkan pada bahagian live chat Dan sila ambil perhatian Link tersebut akan tamat dalam tempoh 30 minit selepas 5 Okey Dan Cik sebagai tinggal. Ya uh, Link sijil tu saya rasa mungkin kalau primer ni kita tak dapat kot oh, Okey uh, Sebab teringat Jadi, yang pernah buat dulu kan Ya, yeah. hmm. okay. Jadi kepada yang menonton kita pada malam ini, uh, anggaplah yang kita dapat kita nak adalah ilmu yang dimanfaatkan. Sijil itu adalah sebagai satu bonus jika ada. Uh, yeah, lepas betul. tu, uh, kod pun. Kita tak ada juga Jadi yeah. uh, Harap yang bersama ni uh, Kita tak bacakan Kod sebab kita buat rakaman Awal, jadi uh, Fikir positif Kita dapat ilmu yang bermanfaat Kan? Okay Baik uh, Sebelum tu Cikgu Farida Saya nak tambah sikit uh, Seperti mana yang Cikgu Farida Terangkan tadi potensi otak Tu Kadang-kadang uh, kita nak menjadi juara Otak kita, fikiran kita uh, Ada penghalang Selain daripada fikiran negatif Penghalangnya adalah uh, Apa yang kita makan Kita boleh pilih Selain daripada itu adalah Apa yang kita lihat Apa yang kita dengar Apa yang kita cakap yang itu kita kena Tapis Terutama hmm. sekali anak-anak yang masa uh, PDPR Banyak handphone dekat tangan hmm. uh, Pastikan yeah. Pilih Tengok bahan-bahan Yang bermanfaat Dan bukan yang negatif Contoh perkara-perkara yang negatif Terutama sekali uh, Yang merosakkan Akal fikiran adalah perkara gambar uh, video yang porno. Hmm. Itu yeah. adalah uh, racun kepada pemikiran untuk bergerak menjadi juara. Jadi sama-sama nampak aja top dia akan Auto top terus saja telip padang keluar. Kalau tak nak menjadi juara blok, blok. dia menjadi blok. Ada rock blok kat situ. Ha. Ha. Kena tahan, kena tahan, kena stop. Eh? Sebab semua orang pun dia tetap akan ada nak berjaya, tetap akan ada uh, roadblocknya tu, uh, kan? Um, contoh uh, masa kecil kecil kan kita daripada kita nak daripada menapak ke menapak satu lagi nak berjalan tetap akan ada dia punya cabaran. Ha, tapi macam ni nak jadi juara untuk peringkat sekolah juaranya adalah nak menguasai akademik Hingga cap nak capai kejayaan ker kerjaya. Kan? kejayaan dalam hidup? Kejayaan dalam membina uh, pribadi. Jadi blok utama sekarang penghalang utamanya selain daripada pemikiran negatif adalah apa yang kita dengar Apa yang kita nampak Jadi pilihlah bahan-bahan yang positif Untuk membentuk pemikiran yang positif Dan seterusnya Dilahirkan dengan kata-kata uh, yang positif Dan perbuatan yang positif Maka insyaAllah Itu yang membentuk kita ke arah yang lebih baik Diri sendiri Okey Jadi Dengar tu uh, Sebelum Okay sebelum kita akhiri sesi ini, dipersilakan sepatah dua kata daripada Cikgu Daniel. Dipersilakan. Baik, terima kasih Cikgu Tina dan terima kasih atas perkongsian Cikgu Farida. Memang perkongsian ini sangat penting dan juga sangat menarik. Tidak dapat dinafikan memang dalam kehidupan kita memang kita akan menghadapi pelbagai cabaran tak kira besarkah kecil memang ada dan wujud dalam kehidupan kita jadi apabila kita menghadapi dengan cabaran ataupun kesusahan jangan mudah putus asa Lain, eh, kalau berhadapan dengan masalah jangan takut Tonton balik video Cikgu Farida ini Supaya mendapatkan nasihat dan juga semangat motivasi Untuk teruskan menghadapi segala cabaran Dan juga kesusahan dalam kehidupan anda Ingat, anda juara Kita semua adalah juara Ya, terima kasih Terima kasih, Mr. Daniel oh, Okey, itu dia Cikgu Daniel kata Kalau kita dapat ujian kita kena hadap. Eh, maknanya ada ujian, ada cabaran, terima dia sebagai cabaran, hadap bukan lari. Ah, hmm, hmm. kita hadap dia, bukan lari. Okey, seterusnya dipersilakan uh, sepatah dua kata terakhir daripada presenter kita malam ini, Cikgu Faridah. Silakan. <coughs> Terima kasih Cikgu Tina, terima kasih Cikgu Denia dan terima kasih kepada para pendengar. Okey. Uh, apa yang Cikgu uh, nak cakapkan kata-kata terakhir ini adalah anda semua juara. Anda memang juara. Okey. Ha uh, dalam dah banyak kan kita berkongsi Cikgu Tina pun dah berkongsi, Cikgu Denia pun dah berkongsi saya yakin kita semua ini mampu untuk berhadapan dengan rintangan dan kita boleh menjadi juara. Okey, itu sahaja daripada saya Cikgu Tina. Terima kasih Cikgu Farida. Baik uh, kepada semua uh, yang bersama kita pada hari ini dan pada siaran ulangan sebagai tanda penghargaan. Mari kita like subscribe, share channel presenter kita pada malam ini iaitu Cikgu Farida. Tapi kalau yang dah subscribe jangan tekan semula. Dia akan menjadi <laughs> subscribe. Okey, begitu juga dengan channel Cikgu Tina GBK dan channel Mr. Daniel Tan. Okey. Dan kelas seterusnya untuk bimbingan dan kaunseling adalah pada hari dan waktu yang sama minggu hadapan. Setiap Jumaat 9.30 malam Dan sila rojuk Jadual terkini Di Portal Akademi Youtuber Untuk kelas-kelas lain Bimbingan dan kausling uh, Dan diingatkan juga Program Word of Wisdom Wow Segmen khas uh, Adalah pada setiap hari Jumaat 3.30 petang Hari ini adalah hari terakhir InsyaAllah Minggu depan ada segmen khas yang baru. Baru. Ah, akan hmm, ni... rapat, rapat. ah, bersiar. Jadi follow rapat-rapat. Ah, ikut follow rapat-rapat. Okay. Dan sila layari www.academyyoutuber.com untuk mendapatkan info terkini dan jadual kelas tuition percuma ini. Dan anda juga boleh vote cikgu-cikgu kegemaran anda di portal ini. Dan jom kongsikan portal Ayu ini kepada rakan-rakan dan guru-guru seluruh Malaysia. Juga diingatkan semua kelas online percuma ini boleh ditonton semula melalui link yang disediakan di portal Ayu. Dan semoga kita mendapat manfaat daripada kelas-kelas yang dijalankan. Ingat hashtag bermula percuma, selamanya percuma. Insya-Allah dan terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sesungguhnya yang baik datang daripada Allah. Dan sebarang kekurangan datang dari, dari kelemahan kami sendiri. Uh, sehingga kita berjumpa lagi. Sekian. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.